Kali ini saya teliti bahawa ramai pun tak berapa minat untuk berbahas dalam usul ini. Ini adalah kerana kita semua tahu apa-apa yang kita cakap dalam parlimen ini, teguran-teguran, show-show yang dibuat dalam Dewan yang mulia ini dalam bahas perbahasan ini tak akan dilaksanakan oleh kerajaan. Kerana parlimen akan dibubarkan dalam masa satu bulan, dua bulan, kemungkinan besar lagi mungkin mesyuarat ini belum habis, parlimen pun dibubarkan. Oleh itu saya rasa apa yang kita bahas ini perkara-perkara yang kita yang sebutkan dalam perbahasan kita no meaning. Yeah, and the government has no time to implement. Dan sehinggakan tak ada langsung, tak ada seorang menteri yang duduk di sini hari ini, petang ini. Dan saya, oleh itu saya hanya akan sentuh dua perkara. Salah satunya adalah berkenaan tentang pendirian kerajaan persekutuan. Saya ingin dapat satu penjelasan atas pendirian kerajaan persekutuan. Dan perkara kedua adalah satu perkara yang berlaku di Sarawak yang harus disegerakan. Perkara pertama yang saya ingin sentuh adalah sebut adalah mengenai satu pengumuman. Pengumuman yang dibuat oleh Ketua Menteri Sarawak, iaitu juga satu komponen parti daripada Barisan Nasional, yang mengatakan bahawa Sarawak is going to assume all full regulatory authority over upstream and downstream aspect of oil and gas industry. Seterusnya, beliau juga mengumumkan bahawa Petroleum Development Act 1974 dan Territorial Sea Act 2012 tidak dapat di it's not applicable to Sarawak. Has no application in Sarawak, is irrelevant in Sarawak. Ini memang sebagai seorang Sarawak, saya berasa bangga. Saya rasa wah, ini kononnya kita ada hak autonomi semuanya. Tapi kita semua tahu satu akta yang diluluskan dalam dewan ini, kecualinya ia diumum oleh oleh mahkamah sebagai unconstitutional, tak ada siapa-siapa yang boleh mengumumkan, mendeklar akta itu sebagai unconstitutional. Tapi ini perkataan yang disebutkan oleh Ketua Menteri Sarawak, Dato' Amar Aban Jo. This is what he said. Both federal laws, and for any federal law to be implemented in Sarawak, the Sarawak State Legislative Assembly has to endorse it. However, he noted that the state DUN had not endorsed both laws, the PDA, Petroleum Development Act 1974, and TSA, Territorial Sea Act 2012, and therefore they could not be implemented and superseded. Supersede the state law. Any law that is ultra vires the constitution under Article 4 of the Federal Constitution is void. And therefore, I mean, yeah, and his, what he say is that these laws are void, unconstitutional. Ini perkara yang penting, yang serious, Tan Sri yang dipetua. Akta yang diluluskan dalam Dewan ini unconstitutional. Dan saya ingin menarik perhatian ya, Tan Sri, atas satu section dalam Petroleum Development Act, Section 2.1, di mana ia berkata, the entire ownership in and the exclusive rights, powers, liberties and privileges of exploring, exploiting, winning and obtaining petroleum, whether onshore or offshore, of Malaysia shall be vested in a corporation to be incorporated under the Company Act
1965 or under the law regulating to incorporation of companies. Itu the company, the corporation kita semua tahu adalah Petronas. Iaitu dengan adakah itu section. By virtue of this section, ownership of oil and gas is vested in Petronas. In Petronas. Dan kalau seperti mana yang dikatakan oleh Ketua Menteri Sarawak itu Petronas Petroleum Development Act 1974 is irrelevant in Sarawak, not applicable in Sarawak. Therefore, the ownership and rights of all oil and gas in Sarawak found in onshore or offshore of Sarawak ought to be vested in the government. Hak milik minyak itu seharusnya kalau mengikut apa tafsiran Ketua Menteri Sarawak ini, ya sepatutnya dimiliki oleh Kerajaan Sarawak. Kenapa kita, walaupun kita ada tafsiran ini, kenapa Sarawak masih dapat 5% oil and gas royalty saja? Why are we only getting 5% oil and gas royalty when we have the ownership? Dan Tan Sri, saya pun tak asal ini tahu pendirian Kerajaan Persekutuan. Saya harap sebab pada masa Menteri jawab buat penggulungan, Menteri akan address this issue dengan baik-baiknya. Apakah pendirian Kerajaan Persekutuan atas ownership of oil and gas in Sarawak? Who has the ownership? Dan saya ingin mengesahkan, membuat satu usul di sini bahawa kita untuk to avoid all unnecessary argument, buatlah satu pindaan kepada akta ini, section akta ini. Bukankah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Ahli Parlimen dari Pekan sudah sebut you will return to Sarawak, whatever that belongs to Sarawak, akan memulangkan apa-apa hak kepada Sarawak. Tak payah kita debate, bahas dengan kuat-kuatnya, tak payah apa-apa negotiation di antara Kerajaan Negeri Sarawak dengan Kerajaan Persekutuan. Kalau ada jujur, kalau ikhlas nak pulangkan hak atas minyak dan gas ini kepada Sarawak, buat satu pindaan yang kecil saja kepada Section 2 of the Petroleum Development Act. And I would like to make a motion here, oral motion, to insert the word excluding Sarawak after the word Malaysia, appearing on the third line of the Section 2.1 of the Petroleum Development Act 1974, so that the proposed amendment section read as follows: the entire ownership in and the exclusive rights, powers, liberties and privileges of exploring, exploiting, winning and obtaining petroleum, whether onshore or offshore of Malaysia, excluding Sarawak, shall be vested in a corporation. Then it solves all unnecessary argument. Sebagai selalu sesemua itu salah sangka atau. So you are excluding Sarawak from Malaysia? No. Miss Tan Sri Speaker, I think you are joking on me lah. Yang berhormat, I'm only asking because interpretation ini berbeza-beza. So when you put that word, so that's what come across my mind. Yeah, those oil and gas resources that is vested in all Malaysia, excluding Sarawak, be vested in Petronas. I will no quarrel. Okay. Since the government of Yang Amat Berhormat Perdana Menteri said he will return to Sarawak all the Sarawak's rights. We have the rights over our gas. We have the rights over our oil. So return to us. Don't just say outside and did nothing to the act that has taken away the rights of Sarawak
over is oil and gas. Dan saya juga teliti beberapa hari ini. Ini satu-satu tafsiran undang-undang yang begitu penting, begitu serius, yang telah diwawakan oleh Barisan Nasional di Sarawak bahawa kita ada hak milik atas oil and gas di Sarawak. Tetapi saya nampak beberapa orang ahli parlimen daripada Barisan Nasional Sarawak semasa mereka bahas dalam dewan ini langsung tidak sentuh perkara ini. Langsung tidak sentuh perkara ini. Apa sebabnya? Adakah mereka takut kepada Pekan kah? Adakah mereka takut kepada UMNO kah? Ya. Si Putih bangun. Ya. Ya, sila. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya heran jugalah kepada Bandar Kuching sebab Yang Berhormat ni duduk dalam dewan juga, duduk di parlimen juga. Dia boleh bercakap pasal ini di dewan. Saya kenal Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak telah menyatakan perundingannya dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri masih dalam perundingan untuk apa saja yang patut negeri Sarawak dapat. Dan Perdana Menteri dengan ikhlas mengatakan setuju perundingan itu dan bukanlah dapat tuntut ini hari besok boleh keluar. Betul. Mestilah makan masa perundingan itu. Kerana kita tak boleh nak bergaduh seperti apa. Kita nak cari kesalahan orang, mesti baiki juga apa kesalahan kita. Sebab Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak, tadi dia cakap Dato' Amar adalah Dato' Petinggi. Ya, jadi kita harap Yang Berhormat bolehlah membawa ke rakyat Sarawak. Terima kasih. Yang Berhormat dari Sibuti, lama kita sudah tunggu, bukan kemarin saja. When do you want us to wait till the cows come home? The cow never comes home. Kena slaughtered in the slaughterhouse. Cows in condo. Ini saya, apa yang negotiation, yang apa yang disebutkan, ini perkara sebelum ini. Tetapi pada hari bulan 8 Mac, iaitu minggu lalu, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri sudah sebut Petroleum Development Act is irrelevant to Sarawak. Kalau ia irrelevant to Sarawak, kalau mengikut tafsiran Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak, iaitu Datuk Patinggi, ya. Datuk Patinggi Abang Joe, maka sekarang apa yang dibuat dilakukan oleh Kerajaan Persekutuan adalah haram. Illegal. They are illegally taking away our oil rights, our oil money, our gas money. Because by virtue of his tafsiran, by virtue of his interpretation. All right, you have no rights. The federal government has no rights over our oil and gas. And why are we still getting 5%? Why are we still getting 5%? Are you so afraid of the UMNO? Your counterpart in West Malaysia here. Oleh itu saya kata, we don't debate, we don't have to argue so much. Just a simple amendment to this act, which will have a great consequence, i.e. to include the two words, excluding Sarawak. Do you agree? Would you agree? Kan you put it, make a statement, you don't agree. Julau, nak setuju ke? Nak setuju kita pindahkan akta ini supaya hak-hak atas minyak dan gas itu tidak diambil kepada oleh Petronas. Setuju ke? Silalah. Sila, Julau. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Dan terima kasih juga kepada Bandar Kuching. Saya telah duduk meneliti hujah-hujah yang disampaikan oleh Yang Berhormat Bandar Kuching. Tetapi nampaknya Yang Berhormat Bandar Kuching ada sedikit kekeliruan
iaitu Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak mengatakan jurisdiction open di oil and gas di dalam territorial water of Sarawak adalah masih terletak dalam kuasa negeri, dan ini adalah tertakluk kepada Section 9 dalam dalam perlembagaan persekutuan, dan oleh demikian maka Yang Berhormat Bandar Kuching mungkin tersalah faham berkenaan dengan hujah Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak, iaitu ada sedikit perbezaan di antara Petroleum Development Act 74 dengan apa yang dikatakan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak. Ada sedikit perbezaan. Jadi Yang Berhormat Bandar Kuching, janganlah ya, menunjukkan ya, kegilaan dari Julau. Terima kasih Yang Berhormat Julau ya, atas pertanyaan. Tapi apa yang saya baca, bukan saja dari Borneo Post, daripada Malay Mail, daripada Malaysia Kini, juga saya pergi ke website CM Office. Website CM Sarawak website. Official statement daripada dia adalah bahawa Petroleum Development Act is irrelevant to Sarawak. Ini, wah, saya dengar pun saya berasa syok. Tapi ini syok sendiri saja. You boleh kata itu, it's irrelevant to Sarawak. It's not applicable to Sarawak, tapi hakikatnya kita masih dapat 5% oil and gas royalty saja. Yang the rest, petroleum take it. You see, that is the real reality. That is the cold hard facts. You don't have the ownership by virtue of this Petroleum Development Act. And in order to take back the ownership, you just support. Will you like to support my motion? You know, to have an amendment, just insert two words only. Setuju tak? Setuju. Yang Berhormat Bandar Kuching, saya tidak setuju. Oleh kerana tidak setuju, tidak setuju, apa yang dikatakan oleh Bandar Kuching adalah berlainan dari apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat Ketua Menteri Sarawak. Dan sekiranya Bandar Kuching tak mengerti, tak faham apa yang disebut dalam hujah Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak, biarlah Yang Berhormat Bandar Kuching berucap dalam Dewan Undangan Negeri Sarawak nanti. Into believing that he is better than Adinan. That's why he tried to portray himself as a hero. He has gotten a lot. But oleh itu saya ingin tahu daripada persekutuan kerajaan persekutuan, apakah pendirian mereka atas itu ownership of gas and oil and gas rights. Bandar Kuching. Ini perkara pertama ni ya. Bandar Kuching. Minta penjelasan. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Saya nak tanya penjelasan daripada Yang Berhormat Bandar Kuching, adakah memandangkan CM Sarawak kata PDA 1974 adalah tidak relevan, irrelevant di Sarawak. Bermaksud motion yang diluluskan di dalam Dewan Undangan Negeri Sarawak adalah irrelevant untuk meminta 20% oil and gas royalty daripada Kerajaan Persekutuan. Minta penjelasan. Saya pun tak tahulah, kita perlu dia itu memesongkan rakyat juga. Bukan sahaja memesongkan Dewan, memesongkan rakyat juga. But what we know lah, apa yang saya tahu lah, adalah kita masih dapat 5% saja. Oil and gas rights, oil and gas royalty, 5% saja. 3 tahun sudah kita itu Dewan Undangan Negeri Sarawak sudah luluskan usul untuk tambahkan, tingkatkan itu oil and gas royalty kepada Sarawak kepada 20%. Tapi hampir hari ini 5% saja. Inilah hakikatnya, dan inilah satu perompakan atas atas Sarawak, dan ia masih dilanjutkan oleh Barisan Nasional.
Tan Sri Yang Dipertua, oleh kerana saya nak jawab kepada Lanan, oleh itu saya minta satu minit lagi untuk menyebutkan satu perkara, iaitu mengenai kontainer yang ditahan oleh custom di Kuching Port Authority untuk buat periksa, untuk siasat sama ada itu ada benda yang diseludup masuk Kuching tanpa bayar cukai. Kita tidak pertikaikan kuasa-kuasa tugas pegawai-pegawai custom untuk menjalankan pemeriksaan atas imported goods dalam kontainer. Tapi apa yang dilakukan adalah bahawa mereka tahan, umpamanya mereka tahan 100 kontainer dalam satu hari, tapi mereka hanya dapat kaki tangan untuk periksa 10-20 saja. Yang lain itu duduk di sana tunggu berlama-lamanya untuk pegawai daripada custom untuk buat periksa. Dan untuk pengimport, peniaga, ini masa adalah wang. Dan mereka terpaksa bayar port charges yang begitu mahal kerana kalau lebih daripada 7 hari mereka akan dichargekan oleh Kuching Port Authority. Oleh itu saya ingin serukan kepada pegawai-pegawai custom, kalau ada kaki tangan untuk periksa 30 kontainer, hanya tahankan 30 kontainer untuk diperiksakan. Janganlah menyusahkan rakyat, kerana hari ini ringgit Malaysia pun sudah teruk, barang pun harga naik mahal sangat. Janganlah tambah lagi kos pengangkutan, kos peniagaan kepada para peniaga. Sekian, terima kasih, Tan Sri.